Hello, friend. Hello, friend. Welcome back to our channel. Tea perlong perjor mentang la poy sa kanega jaka. Kabay tenat bar babes ba. Tingin mentang ini sit no da u lokal do ka. Tea leng ini sedang no. Tea kateo bu din no ye. Pak ini dah kalau kalau ni, yo. Yang waktu tunuan kerau dah ini ya penyang tunuan sendon sirup ini termit. Biar ya ni naik tu ini. Dah lokal. Dunia ni tu dah ini kerang. Biar nak sendal ni belu, yukinya dah ngacet, sebut hari yukinya perugi. Biar ada biar tenik kerak kerak, sun misu waktu ini. Saya umur tu. Oh, damai tertak bahawa. Apa selap ni baik pak? Orang em ni terpal dang dang rapoi. Rap sangat ini malu malah deh dah hurak ya, dan ni sedih ya. Oh dah hurak ya.
tuh umi sejainya tuh. Tak iung dah tuan ku. Tidak ik ni baik pak. Katu sedang ya obam. Dan semua obam ni. Tuan dua suai minta. Harus tempa pun bang sim aku. Amin. Baik pak, bang nak jatuh. Tadi pergi outset. Gedok naik tu special bakar kan dia dah kah. Jumat ya mat ini. Local fish ong ya. Baik. Wow. Tuan sedang ya paham toh. Wow. Tentu baik. Bang sini ada kaya kong yo. Ustad wow. Dai kamu teh wa bang. Kamu miat dulur kamu miat kaya deh. Pasok bawa yo. Ada yang berbun cip bawaan piat dunak lah. Yang yang habis lah. Enggak ada apa lah. Duli-duli dapat lah. Belong duli dapat lah. Nah, tam ngasan duli. Thế mới đi nói chuyện à, mà vẫn chưa vào má ơi vào một chuyện là phải ngàn người chuyện em nhé mà to được bọn mình xin nhỏ bây giờ à thế perlu perjor mentang là đẹp bám thế cũng nuôi pi cả rồi xin chung y bắt cả rồi bám chung y là đã pi internet này này forget để bạn subscribe bạn share cho perlu chung pi bắt comment ru up comment Kamu nak kerja komisian jengi, tetang kata hilak biang kubeli sebonya pi. Thank you. Thank you.